Jadi kita ni nak dia baik ni dia kena, dia kena cari jalan Macam mana aku nak dia baik Waktu mana saya di Mesir dulu Saya tanya guru saya Asyik Basiu ni Walaupun nak saya nak tanya Macam mana saya nak dia baik Jadi dia kata hampir kubur Dia suruh hampir kubur Nak dia baik Jadi subhanallah Hampir ni Dia suruh buat balik cenderah hati dia pada kubur cenderahati ni dik di suvenir ya kan ni macam mana di kubur ada cenderahati pula banyak cenderahati di kubur ambil pasyak dia Bilik daun ni benda kubur dia suruh balik tak tempat tak tempat yang selalu kita tengok tempat yang kita selalu tengok kalau kami waktu-waktu kalau waktu, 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 waktu kita belajar tempat kita study lah. meja study tu tak piring satu tak ambil apa ni tak apa ni musalla Muhammad. pasyak tu oh tengok tu tak berani buat jahat Tengok tu. Tu pesan guru. Jadi subhanallah masa saya Muhammad maka ziarah kubur ni mendorong kita untuk menjadi orang yang baik. Lepas tu subhanallah bila saya balik mai balik mai ke Malaysia waktu mana semangat mendidik anak-anak murid dulu Allah masa ada Sina Muhammad tu muda lagi suruh lepas pergi kubur berpuluh, berpuluh orang lah hak tu hak tu suruh lepas pergi kubur lepas tu berposing di kubur di kubur ni posing macam mana tu suruh habak lah hak buat kemah bagi tu contohnya kubur belakang jadi macam-macam <laughs> cara semua akan memberi satu hasil yang baik kita akan jadi baik ada pula yang Jadi saya suruh balik tu Lepas tu masalah Allah Sayyidina Muhammad Balik tu Bukan sekat buat balik Tapi gambar yang lepas tangkap tu masalah Allah Sayyidina Muhammad Balik buat Frame Jadi kalau Lepas tengok Lepas buat kemah tak mana pun Belakang tu kubur Jangan buat kemah lah. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ha, Jadi begitu Macam mana nak menjadikan kita orang baik. Saya tak boleh ingat ataupun tak boleh melupakan satu akhlak guru saya iaitu Ustaz Rashidi. Dia kalau dia mengajar lepas maghrib, lepas isyak, lepas balik, dia akan tak balik, dia takkan tak boleh takkan balik rumah dulu. Dia akan ke kubur dulu. Kita balik rumah dulu, dia pergi ke kubur dulu. Saya pernah cerita dia bawa lampu cemeni tu lampu hak bekal dalam kaca kan yang yang ada sumbu tu zaman dululah dia pi di kubur dia sangkut di pokok dia baca Quran di kubur tu baca bayangkan macam mana hati dia dengan dengan kubur baca baca bukan baca dulu tiga minit lama baca tak tahulah dia rasa macam mana jadi lepas tu bila habis mau balik Ha jadi dia telah menghubungkan dia dengan dengan alam yang dia akan balik itu alam kekal. Jadi kubur ni mendorong kita untuk menjadi orang yang baik. Maka sebab itu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam memperingatkan kita. Nabi kata Nahaitukum kum an ziyalatul qubur fazuruha. Aku pernah halang kamu, tegah kamu daripada menziari kubur, tapi tu dulu. Tapi sekarang kata Rasulullah fazuruha. Ziarahlah kubur fa innaha tuzak fa inahu Allahumma sal fa innaha tuzakkirukumul akhirah wa turiqu bikumul afidah kerana dengan mazarah kubur itu akan mengingatkan kamu kepada akhirat dan melembutkan hati kamu subhanallah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad maka tu di antaranya untuk menjadikan kita orang yang soleh yang kedua, Allahumma salla ala sayyidina Muhammad dengan kita melazimkan sembah sunat duha. Sunat duha ni semayang sunat yang mensyukuri di atas nikmat 300 anggota, 300 sendi yang duduk di badan kita. Kita ni dalam badan kita ni ada 300 sendi yang kita nak kena berterima kasih pada Allah dalam setiap sendi-sendi tu. Jadi mensyukuri terhadap nikmat sendi-sendi ini ialah dengan kita semangat sunat duha. Contohnya kita kata ni. Ni ada berapa? Satu, dua, tiga. Ni kalau tak ada ni tak boleh kepak ni. Ni semua-semua ni. Perut kita pun kalau tak ada sendi tak boleh nak. tunduk je cekam perut kan eh. macam mana. Ada boleh tunduk apa semua ni. Apa semua. Semua ada sendi-sendi ni tiga ratus. Semua sendi ni kita kena bila kita nak mulakan kehidupan hari itu kita kena sujud dulu kepada Tuhan ayat sunat duha baik ayat sunat duha ni dia dia mahalnya pada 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 doa dia tu bila kita sembahyang bila kita minta Allahumma atini ma ataita ibadaka salihin wahai Tuhan tolong bagi kepada aku apa yang telah engkau beri kepada hamba-hamba engkau yang soleh-soleh maksudnya kalau Allah bagi kepada kita yang Allah telah bagi pada hamba-hamba Allah yang soleh-soleh berarti insya-Allah kita ialah orang yang layak menerima itu berarti kita orang soleh sebab Allah bagi pada orang soleh Allah memberi sesuatu kepada hamba-hamba yang soleh-soleh dan Allah bagi juga hak itu pada kita berarti kita insya-Allah orang yang orang yang memenuhi ciri-ciri kesolehan sehingga layak untuk menerima tu semua.